Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam rangkuman berita seminggu bersama saya Fansurina Abdullah. Baiklah, mari kita teruskan rangkuman berita pada minggu ini. Kerajaan Pahang akan mencari jalan bagi mengurangkan tempoh proses bagi urusan pemilikan tanah berkaitan pertanian terancang di negeri ini. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Warosi Wat Ismail berkata, ia turut melibatkan rancangan tanah kelompok RTK dan RTK khas. Katanya ini adalah salah satu usaha kerajaan negeri untuk membantu rakyat mendapatkan tanah yang akan dibangunkan oleh agensi kerajaan iaitu Felcra, dan penantian mereka selama 14 tahun telah selesai. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas majlis penyerahan suratan hak milik tanah rancangan tanah kelompok RTK Dewan Negeri Bebar di Dewan Konvensyen Sultan Haji Ahmad Shah di Pekan, Jumaat lalu. Turut hadir Yang di-Pertua Dewan Negeri Yang Berhormat Datuk Seri Haji Ishak Muhammad, Ahli Dewan Negeri Bebar yang juga pengurusi jawatan kuasa sains, teknologi, inovasi, komunikasi dan multimedia Negeri Pahang, Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Fakhruddin Muhammad Arif dan barisan Ahli Dewan Negeri Parlimen Pekan. Beliau dalam majlis yang sama turut menyampaikan sumbangan daripada Felcra kepada 643 peserta sebanyak RM500 seorang. Kerajaan Pahang menerusi Pusat Kutipan Zakat Pahang PKZ telah mewujudkan aplikasi BizZakat bagi membantu pengusaha dan peniaga Islam untuk mempromosikan perniagaan serta perkhidmatan mereka secara percuma di atas talian. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Warosdi Wat Ismail berkata, aplikasi direktori BizZakat ini turut mempunyai keunikan tersendiri di mana barangan atau perkhidmatan yang ditawarkan bukan sahaja halal tetapi ia turut ditawarkan sendiri oleh pembayar-pembayar zakat di negeri ini. Beliau berkata, kepelbagaian barangan yang ditawarkan merupakan satu kelebihan yang menjadikan aplikasi ini mempunyai kekuatan tersendiri. Menurut beliau, produk unik yang ada di negeri Pahang seperti gula kabung, gulai asam rong, gulai asam tempoyak dan masakan ikan patin turut ditawarkan dan boleh didapati dalam aplikasi BizZakat dengan mudah. Beliau berkata demikian ketika merasmikan aplikasi ini secara atas talian di Kuantan Rabu lalu. Hadir sama Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan Pahang, Datuk Seri Dr. Salahuddin Ishak, Datuk Bandar Kuantan, Yang Hormat Datuk Hamdan Hussein dan Pengurus Besar Pusat Kutipan Zakat Pahang, Yang Hormat Datuk Haji Halidan Mat Daud. Pembinaan kilang padi baharu di daerah Rompin dapat memudahkan para petani, terutamanya pesawah dalam menjual hasil tuayan mereka. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Warosi Wat Ismail berkata, pembinaan kilang padi iktiraf sepadu Sdn Bhd memberikan satu alternatif kepada para pesawah dalam menjual tuayan mereka. Menurut beliau lagi, pihaknya juga telah meminta syarikat ini mengambil seramai mungkin pekerja tempatan sebagai tenaga kerja di kilang itu. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas melakukan lawatan ke kilang padi iktiraf sepadu Sdn Bhd pada majlis perasmian kilang padi ini di Leban Condong Rompin Khamis lalu. Turut hadir Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan Pahang, Datuk Seri Dr. Salahuddin Ishak, Pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan Luar Bandar dan Had Ehwal Orang Asli Negeri Pahang, Yang Berhormat Datuk Abdul Aziz Haji Mat Kiram, Ahli Parlimen Rompin Yang Berhormat Datuk Seri Hasan Arifin dan Ahli Dewan Negeri Muazzam Shah Yang Berhormat Insinyur Razali Kasim. Untuk rekod, kilang padi ini telah dibina di atas tanah seluas 3.64 hektar pada akhir tahun 2018 dan mula beroperasi sejak awal tahun lepas. Ia mempunyai keupayaan mengilang padi sebanyak 10 tan metrik sejam dan boleh mengering padi sebanyak 300 tan metrik sehari. Seramai 1,032 imam kariah di negeri ini menerima bantuan prihatin Pahang BPP melibatkan peruntukan sebanyak RM774,000. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Warosdi Wat Ismail berkata, bantuan ini membuktikan bahawa kerajaan negeri sentiasa menitik beratkan hal berkaitan agama Islam di negeri ini. Jelas beliau, bantuan secara one-off ini pertama kalinya diumumkan semasa membentang Belanjawan Negeri 2021 yang lalu yang turut melibatkan Bilal dan Siak serta guru kelas Al-Quran dan Fardu Ain Kafa.
Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menyampaikan bantuan prihatin Pahang BPP 2021 kepada imam-imam kariah negeri Pahang di Dewan Sekolah Menengah Agama Tengku Ampuan Fatimah di Pekan Jumaat lalu. Turut hadir yang dipertua Dewan Negeri Yang Berhormat Datuk Seri Haji Ishak Muhammad, Pengurus Jabatan Kuasa Sains, Teknologi, Inovasi, Komunikasi dan Multimedia Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Fakhruddin Muhammad Arif, Barisan Esko Kerajaan Negeri Pahang dan Pegawai Daerah Pekan Yang Hormat Datuk Zaliza Zulkifli. Selain itu, beliau berkata seramai 2,978 guru kafar serta 888 bilal dan siak turut mendapat bantuan one-off daripada Kerajaan Pahang. Kerajaan Pahang menjangkakan perkembangan positif dalam industri pelancongan di negeri ini pada tahun ini walaupun masih berdepan dengan pandemik COVID-19. Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan, Kebudayaan, Alam Sekitar, Perladangan dan Komoditi Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Syaka Haji Syamsuddin berkata, ini berikutan produk pelancongan yang pelbagai ada ditawarkan di negeri ini yang menarik pelancong untuk berkunjung. Beliau berkata, Pahang ini antara negeri yang menjadi pilihan pelancong kerana banyak produk pelancongan yang ditawarkan merangkumi pelbagai sektor. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas merasmikan program pemadanan perniagaan antara pemain industri pelancongan di Menara Kuantan 188 di Kuantan yang turut dihadiri oleh 100 pemain industri negeri ini. Beliau turut mencadangkan kerajaan supaya menjadikan pemain industri pelancongan di negeri ini sebagai barisan hadapan. Hasil kajian bagi pembinaan jalan pintasan Camera Highlands untuk mengurangkan kesesakan di kawasan pelancongan tanah tinggi itu akan dibentangkan pada September ini. Pengurusi Jabatan Kuasa Kerja Raya, Pengangkutan dan Kesihatan Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Seri Nurul Azali Sulaiman berkata, hasil kajian ini akan meliputi kawasan laluan, jarak laluan, kos pembinaan dan lain-lain. Menurut beliau, kajian ini jangka mengambil masa selama 13 bulan dan hasilnya akan dibentang kepada Jabatan Kerja Raya JKR pada bulan September 2021. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas melakukan lawatan ke 11 tapak cadangan laluan bagi kajian kesesakan lalu lintas Camera Highlands Selasa lalu. Kajian ini dijangka akan mengambil masa dalam tempoh 13 bulan dan dijangkakan hasil berkajian ini akan dibentangkan kepada kerajaan negeri pada September yang akan datang. Beliau berkata setakat ini pihak perunding telah mengemukakan 3 cadangan laluan alternatif namun kesemua laluan tersebut masih dalam proses perbincangan. Sebanyak 853 premis majikan dengan melibatkan seramai 36,305 pekerja diperiksa di seluruh negeri ini dalam Ops Perakuan Penginapan Akta 446 bagi tempoh 1 Februari hingga 23 Mac lalu. Pengurusi Jabatan Kuasa Pembangunan Sumber Manusia, Belia, Sukan dan Badan-Badan Bukan Kerajaan Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Seri Haji Johari Haji Hussein berkata, daripada 853 majikan itu, hanya 89 majikan sahaja yang mematuhi Akta 446 dan peraturan-peraturan di bawah akta. Beliau berkata hampir 90% majikan yang telah diperiksa didapati gagal mematuhi Akta 446 iaitu sebanyak 623 majikan dan telah diberikan notis pematuhan dan perlu mengambil tindakan segera agar tidak didakwa. Mana-mana majikan yang didapati gagal memohon perakuan boleh dikenakan hukuman denda maksimum RM50,000 di bawah Seksyen 24D-3 dan mana-mana penyedia penginapan berpusat boleh dikenakan hukuman denda maksimum RM50,000 atau penjara tidak melebihi 1 tahun atau kedua-duanya sekali di bawah Seksyen 24D-4 Akta 446. Beliau berkata demikian selepas melakukan operasi perakuan penginapan di bawah Akta Standard Minimum Perumahan, Penginapan dan Kemudahan Pekerja 1990, Akta 446 yang diadakan di Resident Staff Center, Genting Highlands Resort Selasa lalu.
Hadir sama ialah Pengarah Jabatan Tenaga Kerja JTK Pahang, Encik Pezman Cik Husin, Pengarah Perkeso Pahang, Tuan Haji Tarmizi Mukhtar dan Pengarah Jabatan Kesihatan dan Keselamatan Pekerjaan JKKP Pahang, Puan Wan Sarimah Awang. Radio Televisyen Malaysia RTM telah banyak memainkan peranan dalam menjayakan agenda Kerajaan Pahang sama ada menerusi siaran Radio Pahang FM maupun siaran berita RTM Pahang. Pengerusi Jawatankuasa Sains, Teknologi, Inovasi, Komunikasi dan Multimedia Negeri Pahang Yang Berhormat Dato' Haji Muhammad Fakhruddin Muhammad Arif berkata, pelbagai program dan agenda Kerajaan Pahang telah disampaikan kepada golongan sasar menerusi saluran-saluran RTM sama ada di radio dan televisyen RTM. Beliau berkata, pelancaran program imunisasi COVID-19 peringkat Negeri Pahang bagi dos pertama dan dos kedua telah pun dibuat liputan penuh oleh siaran radio dan TV RTM dan ia secara tidak langsung memberi kesedaran kepada orang ramai tentang keperluan vaksinasi bagi memutuskan rantaian COVID-19. Beliau berkata demikian ketika berucap pada sambutan ulang tahun RTM ke-75 di Kompleks Sultan Haji Ahmad Shah di Kuantan, Khamis lalu. Hadir sama Pengarah Jabatan Penyiaran Negeri Pahang Encik Arifin Awang, Pengurus Besar Pos Malaysia Negeri Pahang Encik Muhammad Zulkifli Mohamed Nur, Timbalan Pengarah Jabatan Penyiaran Negeri Pahang Puan Rida Suzirawati Muda dan Pengasas Komuniti Menulis Malaysia merangkap Setiausaha Agung Persatuan Penyair Malaysia Encik Asri Hussein. Laporan itu tadi mengakhiri rangkuman berita seminggu pada minggu ini. Patuhi SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan dan kepada rakyat Pahang, anda boleh mendaftar sebagai penerima vaksin di vaksin.pahang.gov.my dan menerusi aplikasi Pahang Go. Sampai jumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum.